Murid dan alumni Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Konven Bukit Nanas CBN boleh menghela nafas lega dan bersyukur apabila tempoh pegangan pajakan tanah tapak sekolah itu dilanjutkan untuk 60 tahun lagi. Tempoh pegangan pajakan tanah tapak sekolah itu sepatutnya dijadual akan tamat pada 6 September depan. Ikuti laporan yang disediakan wartawan Nor Liana Zulkifli. Sebelum ini, ramai yang rasa sedih dan tidak berpuas hati dengan keputusan kerajaan untuk tidak melanjutkan tempoh pajakan tanah bagi SMK Konven Bukit Nanas ini. Dan susulan daripada itu, satu permohonan untuk semakan semula kehakiman bagi mencabar keputusan kerajaan telah didengar oleh Mahkamah Tinggi. Dan selain daripada itu, telah diwujudkan juga satu petition di platform media sosial bagi mengajak rata-rata rakyat ataupun netizen untuk bersama-sama menyelamatkan tanah yang berusia 122 tahun ini, dan ada yang mencadangkan agar tanah ini diwartakan sebagai tapak warisan. Semakan kehakiman terhadap keputusan itu berlangsung pada 19 April lalu dan sekolah diberi cuti sementara dengan perbicaraan berikutnya dijadualkan pada 4 Mei depan. Namun, kabar gembira dihebahkan oleh Pejabat Perdana Menteri semalam menerusi kenyataan rasmi memaklumkan kerajaan bersetuju supaya tempoh pegangan pajakan bagi sekolah itu dilanjutkan untuk tempoh 60 tahun khusus bagi tujuan pendidikan sahaja. Yang di-Pertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG CBN Eli Suryati Mazlan berkata, keputusan kerajaan itu sekaligus meredakan perasaan bimbang para ibu bapa dan guru apabila terpaksa memikirkan implikasi terhadap pendidikan anak mereka sekiranya sekolah itu terpaksa berpindah. Ramai di kalangan ibu bapa yang bimbang dan resah, termasuk juga murid-murid CBN yang sedikit sebanyak terganggu emosi mereka kerana mereka juga baru kembali ke sekolah. Mereka sering bertanya apakah kedudukan sekolah mereka ini. Keputusan ini sudah tentu menjadi motivasi dan inspirasi kepada murid-murid CBN masa kini untuk terus menimbul pengetahuan dan pembelajaran yang jitu. Tidak ketinggalan juga sebagai penyuntik semangat kepada guru-guru dan alumni CBN. Bagi para ibu bapa, mereka memilih menghantar anak mereka ke sekolah kluster kecemerlangan itu berikutan bagi memastikan pendidikan, sahsiah dan rohani anak mereka terjamin. Rata-rata mengucapkan terima kasih kepada kerajaan atas keputusan untuk melanjutkan tempoh pajakan tanah tersebut. Rasa lega lah sebab kalau tidak nantikan, kalau sekolah tu tutup, budak yang sekolah sekarang ni, yang sekolah rendah ni nak pergi sekolah menengah tu jadi masalah nanti. Jadi masalah nanti kalau nak kena pergi ke sekolah lain. Jadi bila katakan ditangguh tu, jadi memang lega sangat dengar. Happy sangat-sangat sebab kita in future pun anak sekolah sini, so tak payahlah nak fikir untuk apa, macam tak payah nak fikir untuk sekolah menengah tu kalau tukar jauh kan susah kan. Kita dah macam in future dah tahu anak kita akan sekolah sini. Sini pun macam dah lama sangat-sangat kat sini kan. So bila nak cien tak sambung tu memang sedih lah. Memang kita orang fight lah kalau boleh nak fight. Ada sign petition lah. Tapi kita doa macam janganlah macam tu je lah. Sebab kita, benda ni macam sejarah jugalah kan. Sekolah paling tua dekat KL. Menerusi kenyataan yang sama pada Khamis, Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali bersama Pengarah Tanah dan Galian Wilayah Persekutuan Datuk Muhammad Yasir Yahya telah mengadakan pertemuan dengan Lady Superior of the Society of St. Maur, Sister Teresa Chua Siyun, bersetuju dengan cadangan penyelesaian yang dibincangkan. Kepercayaan ini tidak disia-siakan dan menjadi pemangkin kepada pencapaian pendidikan berterusan negara. Episod yang telah kami lalui ini akan menjadi iktibar bukan saja buat pelajar tetapi juga guru-guru dan ibu bapa agar memahami peri pentingnya jati diri, kelestarian dan pemahaman sejarah sebagai tunggak kekuatan tamadun kita. That time I feel like so upset when they say it's got lease for this school, so I feel happy. Sedihlah sebab saya takkanlah saya nak pindah sekolah lain sebab sekolah kat sini best. Saya takut adik saya tak dapat nak masuk CBN, tak dapat nak merasa. I feel like I want to cry. Yeah, it's very sad.
But after that, yesterday, the good news came up. How do you feel? Super duper happy. I feel like I want to shout, happy shout. Semoga dengan keputusan ini, SMK Konven Bukit Nanas akan terus melakar kejayaan sebagai sekolah klaster kecemerlangan dalam melahirkan modal insan negara yang berkualiti tinggi. Laporan Nurliana Zulkifli dan juru kamera Muhammad Hafiz Ahmad Kamal untuk Bernama TV.